Bikin nama untuk nasi goreng. Kedai nasi goreng mestilah special. Nama pun mesti special. Kena buat customer happy, kalau tidak berugi nanti. Wahai customer, apa khabar? Itu gini gitu, lagu sana lagu sini. Punya lagu bukan senang, gigi pula fikir lagu bukan senang. Sama juga macam masak nasi goreng, selalu ku lupa bahan-bahan dia. Masih baik ku sempat buat nasi putih dulu sebelum buat nasi goreng. Oh. Nasi goreng macam-macam di menuku nanti, ku tidak sabar. Bilakah akhirnya ku akan tercapai, buka kedai nasi gorengku sendiri. Semoga itu terjadilah akhirnya. Aku pun tidak tahu bila lagi dapat buat kedai nasi goreng. Bila lagi dapat kedai nasi goreng macam nak mengejar kereta. Buka kedai nasi goreng lah, itulah inilah. Akhirnya tamat sudah lagu ini, itu saja.